adalah makam Sultan Adil Jalaluddin. Di masa jabatan beliau 1869 sampai 1881, jadi sekitar 12 tahun. Jadi beliau adalah cucu dari Sultan Alimuddin atau yang kita kenal dengan Raja Alam. Jadi ayah beliau itu bernama Sultan Adil Jalaluddin. Jadi beliau juga adalah ayah dari Sultan Muhammad Aminuddin, Sultan terakhir Kesultanan Sembelyong. Jadi makam beliau beserta ini istri beliau.